الله اكبر الله اكبر خيبر خيبر يا يهود جيش محمد سوف يعود بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله الذي خلق الانسان وعلمه البيان والصلاه والسلام على سيد الانام اشهد ان لا اله الا الله وأن واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني Ya fakhu khouli. Ya Allah, kami datang membawa hati dan perasaan, maka engkau lancarkanlah setiap bait mutiara yang kulafaskan malam ini agar menjadi saksi dan bukti di akhirat nanti untuk mencerahkan kegelapan membenarkan segala kebatilan. Alhamdulillah tuan-tuan, apa khabar saudara? Apa khabar ibu-ibu dan ayah-ayah muslimin dan muslimat seluruh pengguna layar teknologi dan seluruh subscribers dan juga followers Unais oh, nice Media work, channel Taman Syurga Anda. Alhamdulillah kembali bersiaran dan kembali kita bergelanggang dalam membicarakan siri dan episod yang pastinya tanpa batas dan sempadan. Iaitulah dalam membicarakan tentang siri peristiwa akhir zaman yang telah disebut langsung oleh Allah Azza wa Jal dalam beberapa surah seperti surah Al-Isra' yang menggambarkan kejadian dan peristiwa yang bakal dan pasti akan berlaku di mana dunia ini akan dipimpin oleh seorang manusia satu susuk tubuh yang membawa karakter yang membawa kenabian yang membawa risalah yang pernah dibawa oleh Rasulullah iaitu al-Imam al-Mahdi seorang lelaki yang bakal memenuhi dunia kegelapan dengan penuh keterangan, dunia kebatilan dengan penuh kesaksamaan. Alhamdulillah tuan-tuan, saya doakan ketika ini, saat dan waktu ini, tuan-tuan sedang menyaksikan saya di mana jua anda berada. Niat kita tidak lain dan tidak bukan. Yang pertama, agar Allah menegakkan kebenaran. Wa ja al-haq wa zahaq Ya Allah, kami nak kami pohonkan, Ya Allah, engkau perlihatkanlah kami kebenaran agar kami terus sirna dan tak nampak kegelapan. Satu. Yang kedua, niat kita, kita bila kita membicara dan mendengar kisah-kisah siri akhir zaman sebagai sinambungan. Kesinambungan daripada siri-siri sebelum ini. Yang kedua, kita sebagai al-istiaqdad, persiapan dan persediaan untuk memantapkan iman kita. Tuan-tuan, andainya dunia ini umpama fon, dunia ini umpama telefon bimbit, maka saya ibaratkan kuliah akhir zaman kita seperti charger telefon di saat dunia kita semakin lemah di saat iman kita semakin goyah kita perlukan bateri kita perlukan charger untuk mengecas -charge iman so macam mana nak mengecas iman kita ini antaranya mendengar kisah-kisah tentang kematian kisah-kisah tentang akhir zaman yang mampu mengingkat meningkatkan jadidu imanakum kata nabi Perupdate dan upgrade iman kamu Dengan mempendengarkan kisah-kisah kematian Kisah-kisah akhir zaman Mudah-mudahan mampu mengangkat kekuatan iman Okey, ayuh saudara Jangan kita melengah-lengahkan masa Saya yakin dan pasti tuan-tuan yang sudah mengikuti Perbincangan dan perkongsian saya Yang sudah masuk siri yang ke-6 Dalam membicarakan tentang akhir zaman Ayuh, dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim Sekali lagi, dengan bertemankan Whiteboard ataupun papan putih Dengan saya doakan hati tuan-tuan seputih papan ini agar tiada titik hitam yang boleh mencemarkan hubungan yang boleh menimbulkan ataupun mencetuskan perbalahan maupun permusuhan. Ayuh, bismillahirrahmanirrahim. Tuan, tuan satu kalimah, satu kata-kata dan satu perbincangan tajuk yang telah dibincangkan oleh segenap ulama tuan, tuan yang telah diangkat dan diketigarikan hadis cerita tentang Armageddon ataupun Armageddon. Apa saja istilah dan bunyinya tuan-tuan Maka malam ni Allah SWT ala Sirih Muhammad Kali ini Saya ingin bawa tuan-tuan kesinambungan daripada siri yang lalu Okay Now we are talking about Kita sedang membicarakan Tentang satu tajuk Yang pasti dan pasti akan berlaku Tuan-tuan apa jua yang berkaitan tentang Imam Mahdi Hadisnya bertaraf mutawatir maknawi Yang ni sudah kita bincang Yang ni sudah kita sebut pada siri-siri yang sebelum ini Maka tajuk yang kita kupas malam ni Juga bertaraf mutawatir maknawi hadisnya Kerana ia berkaitan langsung dengan manusia Yang akan terlibat langsung dengan Armageddon. okay, Yang pertama tuan-tuan Muslimin dan Muslimat Ramukum Allah Ingin saya tarik perhatian tuan-tuan kita nak melihat dulu sebenarnya what is about. Apakah sebenarnya maksud dulu. Yang pertama kita nak tengok sebenarnya what is about. What is an Armageddon ataupun Armageddon. Apa saja istilah yang tuan-tuan sebut. Okey tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmakumullah. Jom kita tengok tuan-tuan berdasarkan kitab-kitab hadis akhir zaman. Antaranya seorang pelopor tokoh akhir zaman yang namanya doktor. Syekh Amir Muhammad Jamaluddin Dan Syekh Muhammad Yusuf Al-Wabil Yang menjadikan Yang mengeksplorasi dan mengkaji Kisah-kisah akhir zaman ini Yang saya nak lontarkan dan saya nak Paparkan malam ini dengan penuh hikmah Dengan penuh akademik tuan-tuan Tanpa perjudis dan emosi Saya ambil um, Rujukan saya malam ini Allah SWT, Muhammad, Berdasarkan tesis-tesis PhD yang telah dibuat oleh Pelopor-pelopor pengkaji akhir zaman yang nama yang saya sebutkan sebentar tadi. Antaranya tuan-tuan, kita nak tengok dulu what is about what is Armageddon sebenarnya. Yang pertama tuan-tuan, ulama membahaskan Allah mustafa alaihi salam dengan menggabungkan pandangan daripada pihak Rom dengan menggabungkan pandangan daripada ahli kitab dengan menggabungkan pandangan yang di yang di pihak Yahudi Israel tu sendiri, apatah lagi pandangan pihak kita ulama salaf dan juga ulama khalaf maka saya simpulkan tuan-tuan berdasarkan rujukan-rujukan daripada hadis riwayat uh, Imam Muslim dalam kitab Al Fitan dalam kitab Abu Hurairah dalam kitab Bidayah wa Nihayah fil Fitan wal Malahim maka saya simpulkan untuk kesimpulan pertama tentang maksud saja tuan-tuan yang pertama Armageddon disebut sebagai Allah mustafa alaihi salam Muhammad perang bintang okey ini pandangan pandangan pertama tuan-tuan bila perang bintang ni tuan-tuan ingat maka berlakunya ataupun kita kata timbulnya filem-filem sequel yang dipelopori oleh barat US dan seumpamanya ataupun kita kata kisah-kisah Hollywood cerita tentang siapa boleh sebutkan saya apa kisah apa filem ataupun drama filem orang putih yang Hollywood buat yang berkaitan dengan perang bintang bintang berperang tidak lain dan tidak bukan. Saya yakin dan pasti tuan-tuan mampu menjawab iaitu Star Wars. Star Wars ni digambarkan ada satu UFO ataupun pesawat-pesawat yang berlegar-legar di udara yang berperang, yang mengeluarkan senjata, yang mengeluarkan peluru ataupun mengeluarkan, kita kata Alaihi Wasallam Muhammad senjata ataupun peluru masing-masing yang berperang menggunakan di kalangan bintang-bintang ni antara UFO-UFO ni berlawan salah satu sama lain. Maka ini dikatakan pandangan pertama, perang bintang satu. Yang kedua tuan-tuan, Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad, yang dikatakan juga Armageddon, dia adalah perang teknologi. Okey, saya ingin tarik perhatian tuan-tuan. Bila sebut perang teknologi, baru-baru ini kita digemparkan dengan peristiwa Siapa tahu? Ya, peristiwa pengeboman, peluru berpandu dan juga kemusnahan serangan tanpa signal, tanpa isyarat secara haram oleh pihak Rusia terhadap bumi Ukraine. Sedangkan Ukraine adalah is a part of Rusia. Kenapa berlaku ni tuan-tuan? Adakah ini digambarkan dan menjawab maksud Armageddon adalah perang teknologi? Kalau betullah tuan-tuan. Adakah kita sudah berada di ambang Armageddon? Adakah Armageddon sedang berlaku? Adakah Rusia versus Ukraine itu adalah is a part of Armageddon? Sebab pandangan pertap pandangan kedua mengatakan perang teknologi, the war of technology ataupun technology war, Said Sir Muhammad. Bila perang teknologi, eh Rusia kan baru lancar peluru berpandu, eh Rusia kan baru hantam Ukraine, eh US nak balas balik. Adakah ini perang teknologi? Eh kalau betul, eh kita dah di ambang Armageddon inilah ulama membahaskan mungkin ya dan mungkin belum Allah Subhanahuwataala Muhammad saya tidak berhajat untuk memberikan jawapan secara tuntas ataupun secara jelas adakah kita sudah berada di Armageddon saya hanya papar dan saya hanya lontarkan kepada tuan-tuan hujah yang bersifat akademik hasil daripada dapatan kajian ulama-ulama salaf dan juga khalaf termasuk ulama kontemporari okey yang ketiga tuan-tuan perang teknologi okay, yang kita sebut dah tadi dan saya dapat uh, saya dapat menyimpulkan bahawa kita sekarang berada di sini. Okey, di di current phase. Okey, Saudara so, Lestri Muhammad, Rusia dengan cara Rusia, Iran tengah sibuk mem, memperhebat dia punya uh, perang apa dia punya kita kata pusat nuklearnya. Okey, Iraq dengan cara Iraq Ukraine dengan cara Ukraine bagaimana misil daripada bumi Ukraine yang telah menembak jatuh MH17 tuan-tuan juga termasuk daripada is a part of technology Okey. Yang ketiga, ha, yang ni tuan-tuan disebut Allah Subhanahuwataala wa sallam Muhammad, perang non teknologi. Okey. Maka Armageddon dari segi maksud yang pertama, perang non teknologi inilah maka kita umat akhir zaman berdasarkan kitab Al Fitan Syekh karangan Imam Nuaim bin Hamad, sallallahu alaihi Muhammad, Tuan-tuan, maka saya lebih cenderung mengatakan bahawa Armageddon adalah dia berkisar dan lebih dekat tentang perang non teknologi. Okey, ini pandangan kita kata majoriti ulama. Walaupun ada tiga pandangan. Okey, non teknologi ni apa? Ini tuan-tuan pernah dengar Allahumma salli ala Muhammad antara hadis walaupun ada mengatakan hadis ni so, hadis ni uh, maudhu hadis yang tidak kuat. Okey. Di mana berlakunya ketika dajal turun, khurujul dajal. Kan? Bila munculnya dajal, maka sebelum munculnya dajal ni tuan-tuan antara yang uh, te okay, non teknologi ni apa dia? teknologi ada tapi tak boleh guna Okey, tuan-tuan saya nak gambarkan tentang non-teknologi ni tuan-tuan ingat tak waktu kita berada di fasa awal PKP kalau masalah ada aziz Muhammad kedai makan ada tapi tak boleh nak singgah duit ada tapi tak boleh nak berbelanja kereta ada tapi tak boleh nak bergerak hotel ada tapi tak boleh nak check in flight ada tapi hanya ter ter apa? Ter terdampar sepi hanya parking di tempat dekat di airport tapi tak boleh nak terbang. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmakumullah. Adakah ini gambaran yang Allah nak bagi kita tahu kat kita bila dajjal keluar, bila kamu berada di fasa al-Mahdi nanti, kamu tak boleh nak buat apa ni. Ad, makanan ada tapi tak boleh nak beli. Kamu hanya makan dengan zikrullah. Allahumma salli ala sallam Bila dajjal dajal datang, teknologi tu bukan bukan meletup, ada tapi is use, useless, tak boleh guna. Kenapa tuan-tuan? Antara pandangan mengatakan bahawa Allahumma salli alaihi sayyidina akan berlakunya ini saya sebut pandangan tuan-tuan ada pandangan mengatakan sallallahu alaihi wasallam bila bumi ni akan berlaku satu meteor ataupun kita kata apa kita kata apa pelanggaran okey kalau meteor ni kita kata tahwid bintang lah kan istilah mudah kita berlaku dengan bumi dalam geografi dan fizik mengatakan bahawa kajian sains telah memberikan satu pandangan Okay. bila bumi akan berlakunya satu peristiwa pertembungan antara meteor dengan bumi, maka di situ akan berlakunya serapan golongan gelombang elektromagnet. Bila gelombang gelombang elektromagnet, dia menyedut dan dia absorb semua tenaga dan juga kuasa teknologi yang ada di atas bumi menyebabkan kita tak boleh guna teknologi ini yang dikatakan antara perbincangan dan perbahasan ulama menyimpulkan dan menerangkan apakah itu non teknologi saya ulang balik kereta ada tak boleh nak naik flight dan kereta api ataupun kapal terbang ada tapi tak boleh nak bawa start start tu tak tak hidup wallahu taala alam saya pun tak belum lagi arif nak membicarakan bagaimana keadaan yang dikatakan non teknologi ok tapi inilah pandangan ulama ketika itu teknologi ada tapi semuanya musnah sallallahu alaihi wasallam. Okey, tuan-tuan. Sebelum saya terlupa, Armageddon ni dia berasal dari bahasa apa tuan-tuan? Sallallahu -tuan? alaihi wasallam. Okey, saya terlupa tuan-tuan. Kita tengok dulu dari segi bahasa eh maksud dia tadi eh. Dia berasal daripada bahasa Hebrew. Hebrew ni bahasa yang digunakan di Israel. Sekarang Israel kan Hebrew ni terbahagi dua. Satu Hebrew yang di bawah wilayah Palestin Islam Muslim. Satu Hebrew yang di bawah wilayah Israel di bumi Palestin. Allah SWT. Ataupun kita kata di Hebron, daerah yang namanya Hebron. Okey, dalam bahasa Hebrew tuan-tuan, Allah SWT, nyalir semua Amageden, ki Amageden, dia datang dari perkataan har. Okey, mesti nyalir Har, har, Okay. Ini dari segi luruh, dari segi bahasa. Okay. Har-ma-ji-dun. Okay. Itu dia punya di, cebutan dia. dalam kajian saya. Masyarakat Muhammad. What is the meaning of har? Ma makna har dalam bahasa Hebrew maksudnya bukit. Masyarakat Muhammad. Okey. ma ji maksudnya apa dalam bahasa Hebrew? Lembah. Jadi tuan-tuan kita dapat simpulkan bahawa Armageddon ataupun dalam non teknologi kat sini dia menghampiri satu peristiwa sallallahu alaihi wasallam yang kita sebut sebagai malhamah al kubra. Okey malhamah malhamatul mal malhamatul kubra, malhamah al kubra. Peristiwa tanpa non teknologi, perang dunia tanpa teknologi yang dikatakan malhamah al kubra. Okey tuan-tuan dikatakan dalam contoh ulama Muhammad dalam kitab yang seruju contoh dalam karangan Dr Amir Muhammad Jamaluddin Dr Fatihah Al Adnani dalam ensiklopedia akhir zaman dikatakan bahawa peristiwa malhamah al kubra non teknologi ni berlaku di mana berlaku di lembah ataupun bukit yang ada lembah yang terletak di wilayah Syams bermula di Palestin sehinggalah ke Syria. So Armageddon adalah bukit yang ada lembah ataupun lembah yang berbukit yang pada pandangan ahli kitab dan Yahudi mana-mana kuasa dunia yang menguasai bukit ni yang menguasai bukit Armageddon ni bukit lembah berbukit di Armageddon ni Allah SWT Allah SWT ataupun Mageda ataupun Magedo ok bukit Magedo ni siapa yang conquer bukit tu maka dia akan kuasai seluruh sistem politik dunia Ataupun kita kata dia akan menjadi kuasa dunia. Sebab tu tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Muhammad, Yahudi nak sangat kuasai Palestin. Sebab apa? Di situ kan ada Armageddon, di situ kan ada bukit lembah ni. Jadi mereka nak kuasai, kami nak kuasai dunia. Kami kan polis dunia, kami kan kuasa dunia. Kami kena taluk Palestin. Maka itulah misi dan visi Yahudi menerobos dan juga menjarah bumi Palestin. Sebab apa? Nak antaranya antara misinya nak kuasai benda ni. Okey, bila kuasai benda ni, barulah Dajjal boleh turun, barulah Tuhan kami boleh turun. Bila kami dah conquer, Tuhan kami akan turun. Itu sebenarnya antara misi dan visi uh, Yahudi Zionis menguasai bumi Palestin yang ada bukit berlembah ataupun lembah berbukit yang namanya Bukit Mageda ni. Jelas tuan, Allahumma salli ala Muhammad. Muslimin dan muslimat, arhamakumullah. Mudah-mudahan tuan-tuan akan terus memberikan fokus dan perhatian sehingga ke penghujung rancangan. Okey, kita dah lihat maksud. Jadi tuan-tuan dah jelas, kita terus bergerak ke poin yang seterusnya. Bila akan berlaku? Bila ke episod ini akan berlaku tuan-tuan? Maka antaranya, antara saya gabungkan dalam banyak riwayat tuan-tuan. Saya ingat, ha? perbincangan kita berkaitan dengan Imam Mahdi yang hadisnya bertaraf mutawatir maknawi. So, tidak ada perbalahan, tidak ada percanggahan di sini. Kita terima dengan penuh keimanan. Eh, kisah ni kisah benar yang seluruh ulama akhir zaman dah bincang. Allahumma salli alaihi Muhammad. Okey. contoh dalam riwayat Muslim, hadis yang ke-2891. Okey, ini tunjukkan saya. Okey, bila akan berlaku? Bila akan berlaku? Bila kah? When? Salah lagi Muhammad. Bila apa? Bila amagi dia ni lah. Okey. Dalam hadis riwayat Imam Muslim, Allah SWT yang hadis yang ke-2891. Okey. Di petik yang disebut tuan-tuan Allah SWT yang tuan-tuan ingat tak? satu lagi hadis riwayat Ibnu Umar. Okey. Tuan-tuan boleh cek. Salah lagi Muhammad. Okey dalam kitab bidah saya sebut jelah kitab bidayah wa nihayah fil fitan karangan Imam Kasir Imam Ibnu Kasir. Tuan-tuan, Allahumma salli alaihi sallam. Dalam siri sebelum ni saya pernah sebut bahawa salah seorang sahabat perawi, salah seorang sahabat Nabi yang meriwayatkan kisah-kisah rahsia khazanah Rasulullah berkaitan dengan akhir zaman yang sahabat lain tak tahu. Tuan-tuan, tidak semua sahabat meriwayatkan benda yang sama. Sebab Nabi cerita ke Anas Ibn Malik, Salalah Muhammad Ibn uh, Anas Anas uh, bin Malik okey cerita tentang taman syurga hadis okey nabi cerita dekat Abu Hurairah okay, kisah tersekian sekian tapi bila sampai dekat Huzaifah Al Yamani ingat ah ha, banyak kisah-kisah yang nabi tak cerita dekat sahabat lain berdasarkan keadaan dan situasi itu. bukan merendahkan sahabat lain tuan-tuan tapi nak bina beri, beritahu ada sahabat tertentu yang Allah angkat karakter kemuliaannya. Allah kata wahai Muhammad, okey, orang ni engkau boleh cerita. Jadi antara kisah yang disebut oleh Uzaifah Al-Yamani ni, sahabat yang menyimpan khazanah rahsia yang sahabat lain tak dedahkan, yang sahabat lain tidak diceritakan langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah itu tuan-tuan? Okay, antaranya dalam hadis yang saya sebutkan ni tuan-tuan, bila akan berlakunya Armageddon ni, bila berlakunya 3F. Soalan dari Sri Bila berlakunya 3F. Okey. Apakah F? F tu fitnah lah. Gangguan, tarikan, godaan, kekacauan. Itu maksud fitnah. Fitan, al-fatan. Muslimin dan muslimat, yang pertama, bila bumi ni pernah berlaku dengan fitnah al-ahlas. Ataupun kita kata fitnah peperangan yang non-stop. Okay, ahlas ni maksudnya apa? Tuan-tuan, benda yang berulang secara kerap. Allahumma sallallahu alaihi wa Maka antaranya, perang kita ni tuan-tuan okay, lepas uh, mungkin sekarang minggu ni kita rasa reda sekejap senyap lah sekejap Rusia versus Ukraine kita tak tahu apa yang akan berlaku minggu depan pam meletup pula jadi benda ni non-stop maka kita kata ahlas bila berlaku fitnah yang berulang kali tuan-tuan antaranya peperangan antara kuasa-kuasa besar dunia maka akan berlaku benda ni maka itu menatijahkan ha, Armageddon tu akan berlaku bila peperangan berlaku secara berulang dan secara kerap. Okey, yang kedua. Okey, yang kedua kita sebut sebagai fitnah sarra, as-sarra. Okey, ni apa Allah Subhanahuwataala cerita Muhammad, fitnah harta fitnah berebut harta orang kaya semakin kaya orang miskin semakin miskin berlakunya limpahan harta di sana sini tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah maka akan juga akan memenatijahkan signal dan isyarat berlakunya amageddon dua saya ringkaskan yang ketiga fitnah yang ketiga disebut sebagai Allah Subhanahu wa ta'ala Muhammad duhaimah okey duhaimah okey fitnah duhaimah ni yang saya yakin dan pasti tuan-tuan pun dah tahu dalam perbincangan ustaz-ustaz dan asatizah pun banyak menukilkan dan meriwayatkan bukan meriwayatkan. Banyak asatizah membincangkan tentang apa? Tentang kegelapan. Okey, gelap kita rebuh warna warna, warna merahlah warna, warna gelap. Okey, gelap. Okey, apa maksud gelap ni? Bila bumi ni banyak sangat orang bodoh. Bila bumi ni banyak sangat orang jahil sibuk memperkatakan tentang ilmu. Ha, bumi ni Allah angkat, Allah matikan orang alim, Allah matikan alim ulama, Allah matikan syekh-syekh yang di dada mereka ada ilmu. Yang tinggal ni kita-kita yang tak ada ilmu sangat ni. Maka bumi ni sebenarnya ya Allah, bila ulama meninggal, ulama wafat satu cahaya. Meninggal seorang, cahaya tercabut. Meninggal seorang, satu uh, satu cahaya tercabut. Seratus orang meninggal, seratus cahaya tercabut. Maka yang tinggal di bumi hanya duhaimah ataupun ruwaibidah ataupun gelap Allahumma <Sihal> akhrijna minaz zulumati ilan nur ya Allah kami tinggal dalam kegelapan yang ada hanya orang bodoh yang ada hanya orang tak tahu yang ada hanya orang jahil maka bumi ni gelap tanpa ulama bumi ni gelap tanpa ilmu kerana al ilmu nurun ilmu itu adalah cahaya sebab tu unas media work Allahumma salli alaihi Muhammad maka terus istiqamah dalam membuka gelanggang dan pentas ilmu untuk kita apa kita tak mau kita tak mahu bumi ni gelap, kita nak cerah, maka kita kena teruskan sebarkan pentas ilmu, kena hanya ilmu yang boleh mencerahkan kegelapan. Jelas? Okey, Allahumma salli alaihi Muhammad. Okey. Maka ini yang pertama bila akan berlaku. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah, Allahumma salli alaihi Muhammad. Sekali lagi, Ibnu Katsir dalam kitab yang saya sebutkan tadi Bidayah wa Nihayah fil Fitan wal Malahim, Allahumma salli alaihi Muhammad. Bila akan berlaku? Okey, yang ni bila berlaku tiga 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 fitnah ni. Yang kedua tuan-tuan, bila akan berlaku sallallahu alaihi wasallam Muhammad ketika mana manusia akan kembali Okey, manusia bila manusia kembali bukan akan sebab dah memang dah kembali dah. Okey. Bila ramai manusia kembali meniru Okey, kembali meniru apa? Meniru pegangan. Okey, ini disebut dalam hadis jelas. Meniru akhlak, tingkah laku. Meniru perangai. Okey, meniru budaya. Meniru lifestyle, cara hidup. Mau simuriat, Arab Saudi. Okey, bila satu persatu manusia kembali meniru umat-umat akhir zaman ni tuan-tuan. Ataupun kita kata umat-umat yang rosak terdahulu. Maka Allah akan menghampirkan kita. Kemungkinan akan berlaku Armageddon ni. Muhammad. Okay, bila manusia meninggalkan posisi agama, Allah akan melahirkan musuh-musuh yang akan tidak takut pada kita. Saya ulang tuan-tuan. Bila manusia meninggalkan posisi agama, Allah akan melahirkan manusia-manusia yang akan menyusahkan kita, yang akan menjauhkan kita daripada jalan agama. Mungkin saya pernah sebut bagaimana Fir'aun muncul sebab Bani Israel durhaka dan kurang ajar pada Nabi Musa. Kalau asbab kalau tidak mereka mencabar nabi mungkin Allah tidak akan mungkin Firaun tidak muncul sebab itu tuan-tuan kita tengok sekejap pemimpin kita mem mem kalau andai kata pemimpin menyusahkan kita pemimpin memberatkan kita sebenarnya pemimpin lahir daripada watak umat so kamu nak melahirkan pemimpin yang baik sila jadi umat yang terbaik maka kamu akan melahirkan pemimpin yang terbaik Okey, jadi bila manusia ni tuan-tuan, Allah SWT Allah Muhammad, kenapa manusia kita tengok dunia semakin rosak? Sebab kita yang merosakkan agama. Kita meninggalkan posisi agama. Maka Allah akan hadirkan perosak-perosak agama. Perosak musuh Islam yang akan merosakkan agama itu sendiri. Sebab apa? Sebab kita yang meninggalkan posisi agama. Nabi dah pesan dalam perang, dalam perang Uhud. Nabi kata apa? Whatever situation and condition yang berlaku, wahai tentera-tentera yang berada di bukit, bukit apa? Bukit um, uh, Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, Uh, Bukit Pemanah tu Nabi kata Jangan tinggal agamamu Jangan tinggal posisimu Walaupun apa pun dia jadi Walaupun berdentum guruh di langit Walaupun bergelora ombak di lautan Jangan tinggal Wahai pen as asatiza Pendakwah Kamu dikecam Kamu dikutuk Kamu dikeji Jangan tinggal posisi agama Wahai perakam-perakam video Jangan tinggal Teruskan perjuangan Maka Unais Meneruskan perjuangan Alhamdulillah Okey Tuan-tuan Jadi bila kita tinggal agama Maka Allah akan lahirkan musuh yang akan -mu menyusahkan agama kita akhirnya ini tanda akan berlakunya amageddon. Okey itu yang kedua. Tonton muslimin dan muslimat, Rabbukumullah Allahumma salli ala sir Muhammad. Okey siapakah daripada yang kedua bilakah Okey bilakah yang selesai dah tadi maksud kan? Maksud sekarang kita nak ingat yang ketiga, siapakah peserta? Ha boleh saya guna ayat peserta. Peserta ni maksudnya Siapakah yang akan terlibat sebenarnya Allahumma Alaihi ala dalam peristiwa Armageddon? Okey, siapa yang terlibat ni? Okey, tuan-tuan izinkan saya dulu untuk kita berpindah dulu seketika dalam info yang saya akan kongsikan. Yang ni perbincangan seterusnya tuan-tuan memang lagi mendebar dan mencabar. Jadi tuan-tuan berikan fokus yang sepenuhnya apa yang bakal saya hampar dan lontarkan untuk jiwa dan hati tuan-tuan dan tatapan tuan-tuan. Okey. Allahumma salli ala Okay, siapakah yang akan terlibat? Okey, jom tengok-tengok tuan-tuan. Tengok, tengok, jom kita tengok, bismillah. Siapakah peserta? Ataupun dalam erti kata lain, siapakah yang akan terlibat sebenarnya? Peserta yang akan terlibat dalam Armageddon. Okey, saja saya menggunakan istilah peserta. Okey, yang pertama. Tidak lain dan tidak bukan Allah SWT, Al-Imam Al-Mahdi sebagai pemimpin dunia ketika itu. Maka ini adalah kita kata, Peran lainnya utama watak dan karakter utama yang akan terlibat secara langsung dalam memimpin Armageddon. Okey, tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmakumullah, Allahumma salli Alaihi sayyidina Muhammad. Okey, dalam perbincangan sebelum ni tuan-tuan, kita dah tengok Imam Mahdi akan terlibat dalam beberapa fasa. Satu fasa kekalutan ataupun kita kata fasa pembantaian. Okey, sallallahu alaihi wasallam. Setelah dibai'ah Imam Mahdi hanya perang je kerja dia. Perang bangkit pagi perang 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 perang, perang. habis fasa satu. Masuk fasa kedua, tenang, sweet, tidur lena, adil, saksama, berkat. relax, uh, relax sebab dah habis dah perang fasa kedua. Fasa ketiga, ha oh, fasa mendebarkan. Khuruju Dajjal, Dajjal telah muncul, Dajjal telah keluar. Maka bumi semakin bergolak. Maka Imam Mahdi ni dia melalui tiga fasa. Saya ulang balik. Fasa kekacauan, peperangan. Dua, tenang, relax, cool, relax. Tiga, eh Dajjal dah keluar. Berlari. Sebab Imam Mahdi tak mampu membunuh Dajjal. Okey, tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmatullah. Jadi kita tengok peserta Armageddon ni, ataupun kita kata uh, Malhamah Al-Kubra, perang dunia tanpa teknologi yang kita pegang. Eh? Kan ada tiga pandangan. Kita berpegang pada pandangan yang ketiga ni. Perang non-teknologi. Okay, siapakah mereka yang pertama? Yang akan dibantras yang akan dilibas oleh Imam Mahdi. Yang pertama, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Sufyani. Walaupun yang ini kita pernah sebut tuan-tuan, cuma saya nak tambahkan sedikit fakta secara uh, kita kata teknikal dan juga secara akademik. Cuma, cuma supaya uh, episod kali ini tuan-tuan nampak flow dia. Okay, tuan tuan nampak dia punya timeline dia. Okey. Al-Sufyani akan berlaku dua kisah, dua episod. Episod yang pertama Allah Rasulullah Nabi Muhammad di mana berlaku di mana yang tuan-tuan dah tengok As-Sufyani ni siapa? As-Sufyani ni ha tentu ingat tak? As-Sufyani adalah tentera pemimpin Syams ataupun pemimpin Syria hari ini yang Nabi sebut gambarannya yang nama belakangnya nama seperti watak dirinya. Okey, yang ni saya sebut dan tuan-tuan ulang kaji balik. Saya ulang eh. Bila akan berlaku ni bila munculnya seorang pemimpin Syam, pemimpin Syria yang nama belakang dia ataupun namanya, pangkalnya atau nama hujungnya sama seperti watak dirinya. Ah ha, yang tu tuan-tuan jari. Okey. Dan berlaku bila yang pertama dihantar, bila dengar Imam Mahdi dah muncul, dihantar segerombolan pe, penyokongnya 300 orang. Okey. Bila sampai di Baida, sempadan Mekah dan Madinah yang siang-siang saya tak sempat nak singgah. InsyaAllah saya akan turun sekali lagi Pada hujung Ramadan nanti dan syawal Andai kata Allah izin InsyaAllah kita akan Kalau tak boleh buat live kan, Kita akan ambil sedikit dokumentari Di sekitar tempat akan berlakunya Armageddon Sebahagiannya Iaitulah di Baidak Sempadan Mekah dan Madinah Andainya Allah izin Tuan-tuan Okey Akan berlaku Proses apa? Peristiwa apa? Peristiwa Dimakan oleh bumi Bumi telan Ditelan oleh bumi Sebahagian penyokong Asufiyah ni On the way nak pergi bunuh Al-Mahdi Bumi telan Okey Maksudnya tuan-tuan, Allahumma -tuan, salli alaihi wasallam Muhammad. Saya saya dah sebut sebelum ni, akhir zaman Armageddon ni kita akan tengok balik peristiwa Khaibar the return. Kita akan tengok peristiwa apa lagi? Mungkin peristiwa Tabuk the return. Khaibar the return ni Imam Mahdi akan akan berlawan Israel, akan berlawan Yahudi. Sebabkan itulah yang dikatakan Khaibar the return. Khaibar kan pernah berlaku di Madinah kan? Jadi kita akan tengok balik peristiwa-peristiwa yang berulang termasuk yang ni. Okey, siapa boleh sebutkan saya, apakah peristiwa yang Allah telan bumi? Tuan, tuan cuba cari balik. Dalam sejarah dan sirah, apakah peristiwa yang telah menyebabkan Allah menelan bumi ni? Bukan Allah menelan bumi, Allah mengizinkan bumi untuk menelan manusia. Kita tengok zaman-zaman Nabi Musa, zaman-zaman Nabi Lut, zaman-zaman Nabi dulu, berlaku kan, terbaliklah bumi, yang pelik-pelik ni. Tiba-tiba zaman Al-Mahdi, eh akan berlaku balik ni, bumi menelan. Okey, ni akan ada dua proses. Salatul Isra Muhammad. Bumi telan dan Sufyani dibunuh. Fayaz okay, Haruna alaihim. Okey, selesai. Maka kemenangan pertama berpihak kepada Al-Mahdi. Satu. Yang kedua, Allahumma salli ala Muhammad. Ha, yang ni yang panjang tuan-tuan. Okey, yang disebut sebagai Imam Malik meriwayatkan semula ataupun meriwayatkan hadis yang pernah dibaca disampaikan oleh Imam Ibn Qayyim rahimahullahu taala alaih mengatakan bahawa la yajtami'u dinani fi jaziratul arab fi jaziratul arab tidak akan berhimpun dan berkumpul dua agama di bumi arab ha yang ni tuan-tuan saya nak bagi signal dan isyarat jelas kenapa selepas al mahdi membantras al sufyani maka pihak yang kedua yang menjadi uh, kita kata apa musuh utama al mahdi adalah jazirah arab Allahumma salli ala sayyidina muhammad okey Hadis yang saya bacakan tadi, Imam Malik membawakan hadis yang dibacakan oleh Ibn, Imam Ibn, Ibn Qayyim. Dia katakan bahawa, Arab hari ini, kenapa? Why? What is the because? Kenapa Imam Mahdi menyerang bumi Arab yang ada Nabi ni? Rupanya, Nabi dah beritahu dah, takkan ada, tak boleh ada dua agama di bumi Arab. Eh, apa? Kenapa Nabi cakap macam tu? Apa maksud Nabi cakap macam tu? Maksudnya tuan-tuan, Arab Saudi yang ada hari ini, agama yang ada di bumi Arab, di bumi Hijaz, di bumi Najd, di bumi Mekah dan Madinah adalah agama yang Nabi tak redha sebab Nabi kata tak boleh ada dua agama. Bermaksud agama yang Arab Saudi bawa hari ini sesat. Agama yang Arab Saudi bawa hari ini, eh adakah ia tidak diredha oleh Allah, Rasul dan Imam Mahdi? Kalau benar tu redha, Imam Mahdi takkan serang jazirah Arab. Dan Imam Malik pun takkan kata tadi hadis tadi Takkan berkumpul dua agama Bermaksud di Arab Saudi sekarang Ada ajaran lain Islam juga Tapi bukan Islam yang The, the, the real one The pure one The solid one Yang Allah tak redha Sebab tu Imam Al-Mahdi sekali lagi Akan menjernihkan kekeruhan agama Yang sedang bergolak Yang sedang bergolo, bergelojak ni Di bumi Arab So Arab Saudi yang ada hari ni Sebenarnya karakter, watak, ajaran, pegangan dan kandungan agama. Sebab tu kita tengok pelik-pelik kan di Arab Saudi kan. Lepas ni apa nak berlaku pun tak tahu konsert. Tak kisahlah. Apa sahaja yang akan berlaku lepas ni, kita dah tenang. Oh rupanya, hmm, kita dah tahu dah. Memang Arab yang ada hari ni adalah agama yang mungkin Allah tak reda. Sebab Nabi dah sebut dah, tidak boleh ada dua agama. Jadi Imam Mahdi hanya nak menegakkan satu agama satu panji sahaja ikut aku alus sunnah wal jamaah tak mau ada akidah akidah yang lain tak mau ada pegangan-pegangan yang lain muslimin dan muslimat rahmakumullah sallallahu alaihi wasallam okey bila sebut jazirah arab okey apa yang tuan-tuan bayang siapa boleh senaraikan pada saya apakah apakah senarai negara-negara di bawah jazirah arab okey jom kita tengok yang pertamanya tidak landa tidak bukan saudi Arabi. uae mereka Ahmad bersatu. Kuwait, sallallahu alaihi wasallam. Kan Mesir. Oman. Apa lagi? Bahrain. Apa lagi? Uh, Yaman. Okey, ini antaranya. Okey, tuan-tuan, ni tonton tuan -tuan perasan tak? Negara-negara ni zaman Nabi tak ada tau. Okey, apa maksud tak ada? Sallallahu alaihi wasallam, dulu Arab disebut apa? Semenanjung Tanah Arab. Okay, jelas? dulu mana ada nama Kuwait semua ni kan kita sebut sebenarnya tanah harap najd hijaz yaman semenanjung tanah harap itu je nama so tuan-tuan siapakah yang menghasilkan yang memberi nama dan membahagi wilayah-wilayah Arab ni dan kenapa benda tu berlaku ha tuan-tuan mesti minat بسم الله الرحمن nampak tak okey di sinilah permainannya Allah sallallahu alaihi Muhammad. tuan-tuan ingat tak yahudi dan inggris pernah bersatu dalam peristiwa Okey, kita kata revolusi Arab, Arab Spring. Sebelum tu tuan-tuan Mr. Hamper. Bukan Hamper hadiah tu. Okey, Mr. Hamper ni adalah kita tengok dalam antara kajian-kajian uh, ulama akhir zaman mengatakan pada awal abad 17, okey 1770 ataupun 1703, okey. Kalau saya sebut 1703 Masihi, siapakah watak dan tokoh yang lahir pada tahun 1703? dan meninggal pada 1790 lebih. Apa kaitan dengan Arab Saudi? Siapa boleh sebut? Salah dan Seri Muhammad. Tidak lain tidak bukan. Iaitulah tokoh yang lahir. Yang namanya Muhammad bin Abdul Wahab. Okey. Dan pendokong ajaran Wahabi. So Wahabi yang membina Arab Saudi. Dan Saudi yang menyokot, menyapok, menyapot dan menyokong ajaran yang menjadi asbab tersebar luasnya ajaran Wahabi kerana di sebalik Arab Saudi adalah Wahabi dan di sebalik Wahabi adalah Arab Saudi kerana dua-dua Muhammad Muhammad Ibnu Saud dan Muhammad Abdul Wahab di belakangnya disatukan oleh Mr Hamper yang berpegang yang, yang yang merupakan kita kata um, sallallahu alaihi kita kata apa, di, bukan diktator kita kata orang mata-mata ha ataupun kita kata um, sallallahu alaihi SB Inggeris menyatukan mereka ni supaya ha inilah berlakunya tuan-tuan Yahudi dan Inggeris mereka kan belajar dari sejarah Islam tak akan jatuh Islam tak akan runtuh kalau Arab ni jatuh Islam tak akan hina selagi mana Arab tak hina so what what will apa yang kita nak buat ni maka di situlah datangnya Sanad so, Rasul Muhammad tidak lain tidak bukan datangnya dasar yang disebut sebagai divide and empire divide and imperialism Imperial. okey de soalan dari Muhammad apa maksudnya ni tuan, tuan ingat tak sejarah sejarah dalam tingkatan 5 ada ni tuan, tuan belajar sejarah dulu kan pecah dasar pecah dan perintah Tadi saya tanya tuan-tuan, ni UAE, Kuwait ni mana ada dulu? Zaman-zaman Nabi, dia hanya panggil sebenarnya tanah Arab. So, siapa yang buat ni? Siapa yang pecahkan jajaran Arab? Tidak lain tidak bukan Yahudi, Inggeris, yang kita kan kita kata Theodore Hazel, semua itulah datang balik Allahumma SWT, Allah SWT, Allah uh, SWT, Lawrence Inilah nama-nama, tokoh-tokoh yang telah menyebabkan Arab semenanjung tanah Arab, sebab mereka tahu, mereka tahu Islam ni kuat sebab apa? Sebab Arab. Sebab apa? Sebab ada Nabi. Ada roh kenabian. So, hancurkan roh kenabian. Hancurkan roh kearaban. Hancurkan. Hinakan mereka. Apa nak buat? Ah, di sinilah kita pecah divide and empire. Maka tanah geografi semenanjung tanah Arab yang dibina oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti dipecah, mesti dihancur. Maka daripada seketul Arab Saudi ataupun seketul Arab yang di bawah pimpinan Nabi dulu dipecah, akhirnya tuan-tuan terpisah maka menjadi ni wilayah-wilayah ni. Nampak tak berjaya yang Yahudi dan Inggeris mereka buat supaya sebab tu bila Palestin hari ini dibunuh, bila Palestin dikencing, bila Palestin diserang, apa negara Arab buat? Ini lah berpeluk tubuh. Sedangkan kita di Malaysia ni, Allahumma salli alaihi wasallam Yahudi yang tak sampai 15 juta yang serang Palestin tu, ni hampa buat apa ni? Geng-geng Arab ni, Mesir Palestin ni, ke okay, Palestin kan duduk tengah-tengah kan? Bila Yahudi serang, Zionis serang Palestin, sepatutnya logik akal ni negara-negara Arab sekeliling tu hampa pilihlah bantu. Hampa settle saja, dah set hampa turun saja, settle dah tuan-tuan Allahumma salli alaihi Zionis. Tapi pasal apa tak settle? Ha, sebab Yahudi dah main peranan awal lagi. Depa dah pecah dah. Apa dah bagi bergaduh dulu, bagi bermusuh dulu. Masallallahu alaihi Muhammad. Qatar dengan Arab Saudi mesti berlawan, tak boleh tak ada sebab apa? Senang kami nak redah masuk. Senang kami nak serang bumi Arab. Sebab apa? Bila serang Palestin, hampa bergaduh. Arab-Arab bergaduh. Sama-sama hampa, kami duk, duk makan ni. Duk, duk, duk bunuh geng-geng Palestin ni. Hampa bergaduh lah sesama hampa. Sebab kami dah divide and empire. Kami dah pecah wilayah. Hampa sibuklah urusan negara masing-masing. Kami sibuk meratah umat Islam. So inilah kesan divide empire. So, Dan dasar juga yang dibawa oleh Portugis tuan-tuan. Sehingga hancurnya empire kerajaan Melayu Melaka divide and empire okey empire okey apa yang ada dalam tuan-tuan apa yang ada dalam divide and empire ni depa pecah dan perintah buat apa yang pertama tuan-tuan apa yang dipecah yang pertama mesti pecah akidah sallallahu alaihi wasallam okey 73 pintu 73 jalan nabi dah sebut dah yang sampai hanya satu jalan sebab tu imam mahdi mesti serang arab sebab tak mau ada Wahabi, tak mau ada Syiah. Sebab apa ni? 73 akidah terpecah. yang pertama, akidah mesti disatukan di bawah al-sunnah wal jamaah yang nabi dan Allah redha. Sallallahu alaihi wasallam. Dia panggil ops bersih. Tapi ini yang dia buat oleh Yahudi dan Inggeris. Mereka dah pecah dah akidah kita. Satu. Yang kedua, apa yang dipecah? Allah sallallahu alaihi wasallam ibadah. Okey, bila dipecah ibadah tuan-tuan, ini yang dimuncul saat-saat kawan kita -saat beda, ah, kawan kawan kita boleh. Sebab apa? Sebab akidah terpecah, pegangan terpisah, akhirnya tuan-tuan, ibadah pun akan berbeza. Muhammad. So, dia pecah setiap ibadah. Dia tak mahu kita bersatu. Dia mesti nak kita bergaduh. Satu isu tu, kawan yang kita boleh, kawan yang kita haram. Eh, kawan yang kita halal, dia mesti ber bergaduh. Dua. Yang ketiga, syariah. Syariat. Ataupun kita kata hukum Islam lah. Sallallahu alaihi wasallam. Bila syariah, bila ibadah terpecah, syariah pun sama juga, undang-undang dia akan pecah. Sebab tu tuan-tuan, sebenarnya sistem politik dan sistem pentadbiran pemerintahan negara kita pun tuan-tuan. Walaupun Inggeris, Jepun, Portugis, Belanda dah tinggal kan berpuluh-puluh tahun dulu, dulu, dah. Tapi sebenarnya Allah Subhanahu alaihi wasallam, tuan-tuan perasan tak St. John's Portugis Kenapa mesti menggunakan saya, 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 pernah sebut sebelum ni kan. Bahasa-bahasa sekolah, majerin, kereta. Itu semua tinggalan Portugis. Maksud saya tuan-tuan, mereka memang sudah membebaskan. Tetapi fikrah, tetapi ideologi dan izem-izem mereka tuan-tuan. Ruh kesesatan penjajahan sebenarnya masih membumi dalam diri kita. Sebab tu kita sistem pendidikan kita hari ni minta maaf cakap sebenarnya kita tak boleh Sampai hari ini kita tak mampu mengurus negara kita dengan sistem sistem pendidikan yang meletakkan Islam tertinggi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah, saya tertarik pada negara Brunei, Allahumma salli alaihi sayyidina Muhammad. Jika dibandingkan, mungkin isu ni agak sensitif, kita nak sebenarnya tuan-tuan ah, ha? salli ala Muhammad, bilakah kali terakhir anak-anak kita wajib ambil pendidikan Islam? Wajib lulus dan ambil. Eh wajib ambil lah. Ha? Tak lulus pun tak apa. Bila tuan-tuan? Jawapannya SPM. Masuk politeknik, masuk diploma, masuk degree. Wajib tak sistem, uh, subjek kursus negara Islam? Mana ada. Dia hanya option. Dia hanya elektif. Sedangkan kita mengaku kita negara Islam. Kenapa tidak dibuat satu silibus yang setiap kursus, bidang apa pun kamu nak ambil, agama Islam mesti wajib ambil sampai ke peringkat PHD. Barulah melahirkan generasi yang terdidik yang beradab yang ada ilmu, kamu jadi bomba ke pilot ke Islam tu kau ke tetap kamu junjung. Ini yang dibawa oleh negara Brunei. Kamu nak jadi bomba ke pilot ke tukang sampah ke tukang sapu ke polis ke wajib hafal juzuk-juzuk amma yang basic-basic Quran. saudara warahmatullahi semua. Ini yang dibawa oleh negara Brunei yang kita tak bawa tuan-tuan. Kesannya apa? Ini yang di, ini yang dikatakan mereka dah jajah kita dah, mereka dah pecah dah. Sebab tu Inggeris kan, Portugis, mereka sebenarnya tak kisah sangat Ambil ha, ambillah kemerdekaan hangpa 1957. Sebab apa? Kesan kami, kesan tinggalan pendidikan sebenarnya memang dah depa dah dah sebati dengan kita dah. Mereka berjaya meracuni pemikiran kita sebab tu mereka, hmm, tak apalah kami tinggal, tinggal lah. Jasad kami tinggal, tapi roh perjuangan dan penjajahan kami masih membumi bersama rakyat Malaysia. Sebab tu sistem kita jadi macam tu. Ini hakikat tuan-tuan, Allah SWT. Muhammad. Walaupun ha, pahit untuk ditelan, kes okay, syariah. Yang ketiga, Allah SWT, Muhammad, apa lagi? Akhlak dan adab. Ha, jadi nak buat macam mana tuan-tuan, Allah SWT, Muhammad, yang ni politik. Macam mana nak, nak, nak hancurkan syariah Islam, kuasai, kuasalah, politik lah. Melalui politik. Allah SWT Allah SWT. Ibadah ni, ha, jadi tuan-tuan, disebut oleh Theodore Hazel, disebut oleh Allah uh, SWT Allah tokoh-tokoh yang masuk ketika 1948 kan, yang masuk ke Palestin, tuan-tuan, mereka kata apa? Eh, kami ingatkan waktu kami masuk ke Palestin ni orang Islam akan bangkit marah. Tapi mereka relax saja. Tuan-tuan boleh, tuan -tuan boleh cari ni ayat yang saya sebut ni. Waktu Yahudi mula masuk pada pendudukan 1948 dulu tuan-tuan. Allahumma salli ala Muhammad. Mereka terkejut orang-orang Arab tak marah. Orang Arab tak bangkit menentang ketika Zionis masuk. Pendudukan haram eh, Palestin eh, apa eh, Yahudi ke atas Palestin. Semina semak Allah selepas deklarasi Balfour ketika itu. Okey, tuan-tuan Allahumma salli ala Muhammad. Ibadah ni apa? Ha yang ni yang ni yang dikatakan hancurkan ataupun kita kata musnahkan sistem keilmuan dan pecahkan sistem kita kata sistem pendidikan agama. Okey, yang ni saya pernah saya pernah Hamzah Lailah Sir Muhammad menduduki satu kita kata satu seminar yang pernah dibincangkan di peringkat antarabangsa tuan-tuan. Antara disebut ibadah ni, Uh, kenapa berlaku sangat polemik-polemik perdebatan antara ustaz dan asatizah ulama-ulama sebenarnya itu yang dimahukan oleh Yahudi dan Inggeris itu yang dimahukan oleh musuh okey kamu kena jatuhkan kredibiliti dan karisma orang-orang agama sehingga kan netizen dan rakyat dan umat ni mereka hilang kepercayaan hilang kewibawaan hilang penghormatan pada guru agama bila hilang mereka takkan hormat bila mereka takkan hormat maka takkan lahirnya adab bila umat tidak beradab Allah angkat berkat bila angkat Allah berkat senang kami nak serang menghancurkan umat nampak dia punya game dia tuan-tuan besar tapi benda macam ni kalau saya sebut tuan-tuan kata teori konspirasi tapi sebenarnya itulah hakikat yang berlaku sallallahu okay. alaihi wasallam. Okey, muslimin dan muslimat rakmullah. Okey, nampak tak tuan-tuan? Itulah jazirah Arab yang dipen, dipecah yang pernah dipisahkan oleh Arab oleh Yahudi dan Inggeris sehingga berlakunya kerosakan Arab. Ini punca-punca inilah tuan-tuan. Fenomena ni berlaku sehingga melahirkan Arab yang ada hari ini, sehingga melahirkan Syiah sebab tu Imam Mahdi mesti selamatkan balik mesti se kembalikan kemurnian akidah yang sebenar Sallallahu Alaihi Wasallam Sebab tu Jeddah Arab menjadi yang kedua. Okey tuan-tuan Allahumma Sallallahu Alaihi Wasallam tu yang kedua. Yang ketiga tuan-tuan kalau -tuan, ada kau tuan-tuan masih bersama saya. Okey siapakah lagi Allahumma Sallallahu Alaihi Wasallam peserta dalam kita alfitan disebut siapakah lagi musuh yang akan diperangi oleh Imam Mahdi. Ha, yang ini nak masuk tuan-tuan. Dia mendekati tajuk yang sedang hangat diper diperkatakan. Allahumma salli alaihi Muhammad. Okey, yang pertama As-Sufyani, yang kedua Jazirah Arab. Okey, sallallahu alaihi wasallam. Okey, ketika ini tuan-tuan, selepas Al-Mahdi men men menguasai As-Sufyani, selepas Al-Mahdi menguasai Jazirah Arab, Fayazharuna alaihim Nabi sebut, maka ketika ini Armageddon ni, ha, bukit lembah tadi, okey. Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad dikuasai oleh Islam. So Baitul Maqdis, Baitul Maqdis, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, Khaybar Khaybar ya Yahud, Jais Muhammad saufa yaun. Wa Khaybar Khaybar ya Yahud, Khaybar Khaybar yang berlaku di berkibar di bumi Yahud dan tentera Muhammad akan kembali dan tentera Muhammad inilah yang dikatakan tentera pimpinan Al-Mahdi. Saya ulang tuan-tuan, Apakah di mana yang tuan-tuan dengar kalimah tadi? Khaibar Khaibar ya Yahud, jai sy Muhammad, سوف يعود. Tuan-tuan buka dokumentari, buka balik video-video Palestin, tuan-tuan akan dengar kalimah keramat yang dilaungkan oleh anak-anak Palestin ketika menggenggam batu nak lawan Israel, mereka akan lafazkan kalimah tadi. Mereka tahu tentera Muhammad akan kembali menguasai bumi kami. Maka ketika ini tuan-tuan, bumi Syams dan juga bumi Palestin Baitul Maqdis akan kembali dibebaskan buat kali yang seterusnya selepas Saidina Umar Al-Khattab, selepas Salahuddin Al-Ayyubi pada 1181 dan seterusnya Imam Mahdi akan kembali memasak dan memacak bendera Panji Al-Mahdi dan Panji Al-Islam Al-Islamu ya'lu wa la yu'alai di bumi Baitul Maqdis. Tuan-tuan muslimin dan muslimat Allahumma salli ala Muhammad. Maka satu, yang kedua, selesai Arab. Okey, bumi dah dikembali makmur ketika itu. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, apa yang boleh saya sebut dalam ruang yang ada ni? Yang ketiga tuan-tuan, Allahumma salli Muhammad, Parsi. Ha, ini mengikut ranking tau. Memang kronologi yang disebut dalam hadis. Saya follow apa yang diterjemahkan, dibincangkan, dibahas oleh ulama ulama tentang kronologi peristiwa akhir zaman. Okey, settle settle yang ketiga Parsi. Okey. Tuan-tuan Allahumma salli Muhammad. Bila saya sebut Parsi, tuan-tuan bayang apa? Okey. Tuan-tuan ingat dah nama contoh nama tokoh Salman Al-Farisi sallallahu alaihi wasallam yang datang seorang lelaki pemuda yang berusia sekitar 24 tahun yang datang ya Rasulullah ya Rasulullah saya ni daripada geng-geng Parsi ni kalau kami berperang kami akan bina parit kami akan korek khandak maka lahirlah teknologi perang pertama ketika itu di bawah pimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perang khandak hasil idea orang Parsi tuan-tuan Parsi ni sejarahnya panjang Allah Masa Allah Sri Muhammad Okey, Parsi ni ketika mana berlawan dengan ah, Yang ni saya nak bagikan tuan-tuan sekejap ah. Eh. Masa Allah Muhammad Okey, bila sebut tentang Parsi Dunia ni tuan-tuan Sebelum munculnya kerajaan Islam Madinah Ada dua kerajaan yang paling kuat, paling kuat Dan paling gagah menguasai dunia Sebelum muncul kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapakah dia? Ha, ini kita akan masuk zon yang paling mencabar dan yang paling mendebarkan. Okey. Bapa Saudara Nabi Muhammad, kuasa terbesar dunia yang akan terlibat dalam Armageddon, kuasa besar dunia yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu lah tidak lain dan tidak bukan siapa boleh sebut pada saya? Yang pertama ialah Rome. Okey. Dan yang kedua adalah Farsi Far Farsi Okey Tuan-tuan muslimin dan muslimat Alhamdulillah Harus diingat eh? saya, saya cuba ringkaskan Rom adalah Negara Kerajaannya Byzantine Ataupun Byzantine Okey yang ni yang disebut dalam Batur Rum Dalam surah Rum ayat yang kedua Rum yang pernah dikalahkan Dan mereka akan bangkit kembali Membina kemenangan Maka ini yang menjadi satu polemik yang dibincangkan yang dalam peristiwa Malhamah Al-Kubra, kan Islam akan berlawan dengan semua musuh, bergabung dengan Rom. Okey, hadis riwayat Imam Ibn Majah, Abu Daud yang mengatakan bahawa kamu akan berkolisi, kamu akan bergabung, kamu akan bercantum, kamu akan berJV dengan kaum bangsa Rom secara aman dan kamu akan menguasai bumi ini dan juga harta-harta daripada bekas peperangan itu dengan penuh ketenangan. Sehinggalah datangnya salah seorang lelaki daripada Rom yang hasil kemenangan kamu itu, maka dia bangkit dia memegang bendera salib. Eh, kami yang menang. Memang kita menang, tapi kemenangan kita ke atas musuh-musuh ini adalah disebabkan kami, disebabkan bendera salib ini. Maka ketika itu umat Islam akan Panas telinga Eh bukan kamu yang menang Kamu menang disebabkan bergabung dengan kami Maka disitulah akan berlakunya Perpecahan, pergaduhan, perbalahan Dan ketika itulah akan berlakunya Hadis riwayat Imam Abu Daud Dan juga Ibn Majah ini mengatakan bahawa Kemuncak Malhamah Al-Kubra Ketika mana perang Islam dan Romawi Ataupun ulangan semula Perang salib buat kali terakhir sebelum Allah menangkan bumi ini dengan Islam. Okey, iaitu Islam dan Rom ataupun Islam dengan kita kata Allah Subhanahuwataala insya Islam dengan Nasara, Kristian gitu-gitu di bawah 80 panji dan setiap panji ada 12,000, 12,000 darab dengan 80 bersamaan dengan 960,000 tentera Rom ataupun Kristian Nasara akan berlawan dengan tentera pimpinan Al-Mahdi. Okey, sebelum tu tuan-tuan, muslimin dan muslimat rahimakumullah. Jadi Rom ni negara kerajaannya Byzantine. Okey. Parsi negara kerajaannya Sasanid. Okey, Sasanid ni terbina pada sekitar 224 Masihi, 300 tahun sebelum kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, tuan-tuan ingat dalam kepala. Ni cerita saya bawa ni, cerita sebelum Nabi lahir. Okey, qabla maulid Okay, tak ada Nabi, tak ada lagi. Tapi inilah kuasa dunia. Kuasa yang memegang, memayungi dunia. Okay. Ketika Parsi mengalahkan, sebelum tu tuan-tuan, dalam rekod Islam versus Parsi, Allahumma salli ala sirri Muhammad, Islam versus Parsi Iran. Okey, sekarang Iran lah. Okey, tuan-tuan, Parsi ni dia menghampiri kepada dan dia bukan menghampiri. Parsi sebenarnya dia beragama Majusi yang menyembah berhala dan juga patung. Eh sorry, dia menyembah api, Allahumma salli ala sirri Muhammad. Okey. Dan Parsi ni lebih dekat dengan orang Arab Quraisy. Sebab tu ketika mana Rom mengalahkan Parsi, orang Arab Quraisy ni pernah menangis dan bersedih. Tetapi orang Islam gembira. Okey. Pernah berlaku di kerajaan Assyria, Al Sallallahu Alaihi Wasallam, kan? Okay. Kerajaan uh, Parsi pernah mengalahkan Rom dulu. Okey, tuan-tuan muslimin dan muslimat Allah. Ketika Parsi mengalahkan Rom, maka yang gembira Arab Quraisy sebab mereka berhala. Geng berhala dengan geng geng semua api ni mereka satu group, satu grup. Satu grup WhatsApp, satu geng yang orang Islam ni ketika Rom kalah mereka bersedih. Ha, ulama membahaskan di sini. Kenapa kita harus bersedih ketika Rom kalah dengan Parsi? Ini zaman cerita sebelum Nabi tuan-tuan. Jawapan dia apa? Kenapa Allah sebut akhir zaman nanti Rom bangsa agama yang paling ramai mengatasi umat Islam. Jawapannya ada di situ tuan-tuan. Kerana Rom adalah Allah Subhanahu Rom adalah bangsa dan agama yang menghampiri ahli kitab. Sedangkan Parsi sangat jauh tersimpang daripada ajaran akidah. Mereka kan sembah patung, mereka kan sembah api, sembah berhala, kumpul dah kufur, kumpul dah syirik, kumpul dah sesat. Tapi Rom ni mereka tak sembah patung, mereka tak sembah api. Sallallahu alaihi wasallam. Mereka hanya tergelincir akidah percaya Nabi Isa tu adalah Yesus. Nampak tak tuan-tuan? Sebenarnya Rom ni dalam dalam ayat mudah kita kata Rom lebih baik berbanding Parsi yang kumpul sesat. Sebab tu Rom ni ini yang akan munculnya Bani Ishaq yang akan bergabung dengan umat Islam menghancur membuka pintu masuk Konstantinopel bersama dengan Imam Mahdi. Allahumma salli okay, ala Muhammad. kita ulang kaji balik sikit sikit tuan-tuan eh. -tuan, ha? Rom ni dia siapa sebenarnya? Okey, Rom ni dalam riwayat mengatakan dia adalah anak kepada Ishq. Siapakah Ishq? Ish bin Ishaq cucu kepada Nabi Ibrahim alaihi salam. Daripada keturunan Ishq bin Ishaq bin Ibrahim alaihi salam lahirlah geng ataupun lahirlah bangsa Romawi. So Romawi ni dia datang daripada keturunan Nabi Nabi Ibrahim alaihissalam muslimin dan muslimat rahmatullah. Okey, so tu kat sini tuan-tuan. Okey, cerita Parsi ni tuan-tuan. Sepanjang 9 tahun Allahumma salli alaihi wa Muhammad eh, kerajaan Sasanid. Sasanid. Rom kerajaan dia Byzantine. Apa beza Byzantine dengan Okay, Rom kan terbagi berdua-dua kan? Rom Timur dengan Rom Barat. Okay, Rom Timur masih lagi Byzantine. Alhamdulillahirrahman. Rom Barat, US Amerika tu lah, NATO semua tu, bangsa Eropah tu. Okay, ketika mana berlakunya perbalahan antara Ish, antara Muhammad antara apa? Ish dan juga Yakub. Maka bangsa Ish ni, bangsa Rom ni, dia bawa diri ke Eropah. Maka geng Eropah duduk kat situ. Nabi Yakub bawa diri ke Iraq maka menghasilkan Bani Israel. Okey, tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah. Byzantine ni dulu mereka ni tuan-tuan Allah Subhanahu wa mereka percaya kepada ahli kitab. Kan hampir kepada uh, ahli kitab Nasara lah, kitab kita kata -kitab, kitab Injil. Sehingga berlakunya perbalahan percanggahan Protestan, Katolik dan juga Byzantin. So Byzantin ni mufaraqah dalam bahasa lah kan. Bila mufaraqah tinggallah geng-geng Kristian Uh, protestant dan katolik sebab tu dalam ajaran Rom dalam kejadian Kristian yang lebih yang lebih rosak sebenarnya adalah protestant dan katolik kita tak sebut rosak kita sebut sebagai yang menyimpang dari ajaran Rom yang sebenar awalnya dulu maka mereka sebab tu macam Rom uh, US mereka mengamalkan menghalalkan hubungan sejenis tapi Byzantine tidak tuan-tuan uh, dia tidak ada ajaran begitu dalam Byzantine sebab Byzantine uh, yang dikatakan orang tanya Ustaz siapakah Rom yang akan bergabung dengan Islam akhir zaman nanti. Kan dalam Mahkamah Kubra kan? Siapa akan akan bergabung? Adakah Rom US NATO Eropah ataupun Rom Byzantin Rusia ni tuan-tuan? Sallallahu alaihi wasallam. Ha, yang ni saya tak mahu bagi jawapan sebab saya pun tak tahu sebenarnya cuma kita berdasarkan perbahasan dan perbincangan ulama ok dia ada dua ulama khalaf ada dua pandangan ada mengatakan Rom yang akan bergabung dengan Islam adalah US NATO Eropah tapi ada yang pandangan yang lebih kuat dan lebih jumhur mengatakan Rom yang dimasukkan dalam surah Ar-Rom tu, guli Batu Rom tu adalah Rom Byzantine. Tapi di manakah Byzantine tu sekarang? Byzantine kat mana tuan-tuan? Byzantine tu kan dulu telah, telah dimusnahkan. Konstantinopel hancur. Al-Fatih menang. So, berpindah ke mana? Di mana Byzantine sekarang tuan-tuan? Allah SWT. Okay, kalau kita berpegang pada Rom ni yang akan bergabung dengan kita, So kita kena cari ni. Jom kita jejaki di manakah kerajaan sisa-sisa kerajaan Byzantin setelah dihancurkan oleh tentera Muhammad Al-Fatih, mereka ke mana? Sedangkan mereka ni yang dikatakan akan bergabung dengan umat Islam dalam peristiwa sebelum Muhammad Al Al-Kubra. So di mana tuan-tuan? Okay, sebelum nak jawab per... ni, jawapannya tuan-tuan, saya nak bawa tuan-tuan Sallallahu Alaihi Wasallam yang dulu Parsi ni. Okey. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey. So, kita tinggalkan seketika tentang Rom ni tuan-tuan Islam versus Parsi ini berlaku sepanjang 9 tahun, ada 8 peperangan. Islam versus Parsi. Allah Al SWT. Sehinggalah kita berjaya memenangi ke atas Parsi ketika itu tuan-tuan. Allah Al SWT. Dan ketika itulah Allah pernah mengatakan, Nabi pernah menyebut dalam peristiwa Khandaq tu. Kan Nabi ketuk kan? Nabi ketuk batu Allahu Akbar. Nabi kata, -kata apa? Nabi kata, Parsi akan dikalahkan. Tengok-tengok tuan-tuan, betul tuan-tuan, Parsi memang dikalahkan oleh tentera Islam ketika itu. Allahumma salli alaihi Muhammad. Muslimin dan muslimat rahmakumullah yang dikatakan uh, Battle of Chain, yang dikatakan perang rantai, uh, itulah kemenangan Islam ketika berlawan dengan Parsi. Okey? Muslimin dan muslimat Allahumma sallallahu alaihi wasallam dan Parsi ni akhir zaman mereka adalah Syiah. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat Syiah yang ada hari ini, Iran yang ada hari ini adalah Pecisan dan serpihan daripada kerajaan Parsi yang sesat yang Nabi Marqo yang Nabi yang Nabi kita sesatlah sebab mereka menyembah Majusi menyembah api. Bismillahirrahmanirrahim. dan Okey, tuan-tuan bismillahirrahmanirrahim. dan Allahumma salli alaihi wa sebagai penutup dan penghujungnya tuan-tuan. Saya ingin mengajak tuan-tuan untuk kembali kepada Rom tadi. Allahumma salli alaihi wa Rom ni dalam surah Ar-Rum tunjukkan kita. Okey, kita nak tengok ni. Sebab dalam Rom ni akan lahirnya bangsa Khuz, bangsa Karman, bangsa Hin yang ini disebut oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis akhir zaman siapakah bangsa yang akan bergabung dengan umat Islam Okey. tuan-tuan Allah SWT Allah SWT Muhammad sebagaimana yang saya sebutkan tadi ketika Byzantium kalah pada tahun 1453 mereka ke mana mereka bawa diri ke Moskow Rusia dan sebenarnya kerajaan Rusia yang ada hari ini adalah kerajaan Rom Byzantium yang pernah dikalahkan jika itu kita terima, maka sebenarnya Rusia lebih, kita kata, lebih sesuai eh, ataupun kita kata lebih mirip dan lebih hampir eh, kepada jawapan kemungkinan mereka adalah Rom yang akan bergabung dengan Islam satu hari nanti sebab mereka pernah dikalahkan. Allahumma sallallahu alaihi wa sallam. Rom itu, Rom Timur lebih memiliki ciri-ciri dan karakter hadis Nabi yang akan bergabung dengan Islam. Selebihnya, tuan-tuan, Wallahu ta'ala alam. Okey. Itu hanya pandangan yang diberikan oleh ulama-ulama akhir zaman. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, salli ala sayyidina Muhammad. Okey, apa yang ingin saya kongsikan dengan tuan-tuan muslimin dan muslimat Allah Nabi menyebut Rom ni cerita dia panjang. Okey. Bagaimana saya ingin ringkaskan tuan-tuan, Allahumma salli ala Muhammad. Rom ni dia ada beberapa fasa. Okey. Kita nak tengok Islam versus Rom. Bila Islam versus Rom, sebenarnya idea adalah perang salib. Islam versus Rom, dia adalah perang salib. Sallallahu alaihi wasallam. Bila sebut salib, Kristianlah. Okey. Dia ada beberapa fasa tuan-tuan. Yang pertama, Allah Sallallahu alaihi wasallam, boleh saya saya bahagikan. Ni nak bagi tahu punya panjangnya perang dengan Rom ni tuan-tuan, punya lamanya episod peperangan. Yang pertama sebelum kenabian ataupun sebelum Nabi lah. Ni zaman-zaman sebelum Masihi. Allah Sallallahu alaihi wasallam. Okey. Yang ni sebelum ni, oh, sorry sorry. Assalamualaikum um, warahmatullahi Maafkan saya. Ketika Nabi ya. Ketika kelahiran Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi Kita ambil kat situ tuan-tuan. Okey, ketika hayat Rasulullah. Okey, ketika hayat Nabi, perang bermula Allah Allahumma salli alaihi wa pada tahun tuan-tuan 629 perang 629 perang Mu'tah. Dan yang kedua adalah 631 perang, perang Tabuk sebelum Nabi wafat. Okey. Islam versus Rom. contoh Nabi Muhammad. Kita kalah kita menang. Okey. Dalam yang kedua tuan-tuan, siri yang kedua, lepas Nabi wafat Allahumma salla Allahu alaihi wasallam Muhammad, ini Islam versus Rom, tuan-tuan ni. Panjang ni zaman Khulafa ar-Rasyidin. Khulafa ar-Rasyidin, zaman sahabat. Allahumma salla wa alaihi wasallam. Okey, zaman Khulafa ar-Rasyidin bermula bila tuan-tuan, Allahumma salla Allahu alaihi wasallam, bermula pada 633, saya ringkaskan. 633 Masih hingga 655 Masih. Islam versus Rom. Di sini yang berlakunya peristiwa, tuan ingat, ketika mana Raja Raja Heraclius yang menyimpan 14 wajah nabi bermula Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Ketika Saidina Abu Bakar As-Siddiq bertemu dengan Raja Rom di singgah sana istananya, Ketika itulah Raja mengatakan Eh kamu ni sahabat Kamu ni eh, sahabat Rasulullah Aku nak bawa kamu Bila masuk dalam kawasan istana dia Satu kawasan yang penuh dengan bersalut emas Ketika itulah Dibawakan Dibukakan satu peti Dalam riwayat mengatakan bahawa Allah Tuan-tuan Allah SWT dalam, dalam riwayat Imam Al-Bayhaqi Dalam kitabnya mengatakan bahawa Raja Rom Heraklis ni Pernah menyimpan satu peti Dan peti ni tuan-tuan Allah dah berikan kepada Nabi Adam yang ni riwayat tuan-tuan wajah-wajah para nabi disimpan dalam peti diberikan kepada nabi Adam sehinggalah diwarisi sehinggalah Allah selamatkan pada zaman Zulkarnain yang menanam peti ni yang menemui peti ni tuan-tuan Nabi Adam dah tanam, jumpa balik oleh Zulkarnain, diserahkan kepada Nabi Daniel, sehinggalah sahabat bertemu balik dengan Raja Rom ni. Raja Rom menyimpan wajah para Nabi. Sebab tu Nabi suruh kita dakwah dengan Rom ni. Kamu kena bersahabat dengan Rom. Sebab apa? Esok-esok paling banyak bangsa yang akan masuk Islam adalah bangsa Rom. Itu buktinya. Raja Rom memiliki wajah Nabi, tuan-tuan. Okey, itu yang kedua. Tak habis lagi, tuan-tuan. Islam versus salib ni sambung lagi. Sahabat wafat, sambung pula zaman Umayyah. Okey, bila nak stop ni? Zaman Umayyah, bila tuan-tuan, Allah SWT, dia bermula pada tahun sekitar 661 sehingga 1255 Masihi. 1025 Masihi. Ini zaman Umayyah. Lawan lagi dengan Rom ni. Masyarakat Muhammad. Tak habis lagi. Abbasiyah pula sambung. Pas beton. Lawan dengan Rom. Masyarakat Muhammad. Abbasiyah. Bila tuan-tuan. Di sinilah lahirnya 1091 sehingga kita sebut lebih kurang 1291. Di sinilah berlakunya peristiwa kemenangan pimpinan tentera di bawah pimpinan Salahuddin Al-Ayubi bila pada tahun 1181 ketika mana Baitul Maqdis berjaya ditakluki oleh Salahuddin Al-Ayubi dalam perang salib yang kedua berlaku pada zaman Abbasiyah. Tak habis lagi tuan-tuan. Maka akhir sekali Muhammad Al Ali Muhammad pada zaman Turki Uthmaniyah. Diteruskan lagi ketika ini tuan-tuan Muhammad -tuan, Ali Al Muhammad Islam versus Rom diteruskan lagi dalam siri yang seterusnya Allahumma salli ala sir Muhammad memang sangat panjang ceritanya tuan-tuan cerita nak bagi tentang tentang Rom ni Utsmaniyah bermula bila pada 1299 sehingga 1453 ketika mana 29 Mei kejadian Al-Fatih memayungi dan menayungi memenangi kehadap tentera ataupun kita, kita kata kota Konstantinopel tuan-tuan cuba tengok ni fasa nabi sahabat tabiin tabik tabiin sampai Turki Uthmaniyah dan sebenarnya tak habis bukan sampai sini tuan-tuan sampai sekarang ni kisah Islam dengan Rom ni akan berpanjangan sampailah ni malhamah al kubra itu Islam akan versus Rom panjang nak cerita Rom ni memang panjang dia boleh buat satu ber, bersiri-siri tentang episod jadi tuan-tuan saya nak habiskan uh, sebagai penutup kita pada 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 kali ini Allahumma salli ala Muhammad okey ketika mana Rom berpecah kepada dua, timur dan barat. Okay. Dan kita nak cari tadi, tadi saya sebut apa tadi? Siapakah Rom antara barat dengan timur? Siapakah yang akan bergantung dengan ber, apa, ber, ber, bergabung koalisi dengan kita? Tuan-tuan, Allah SWT alaihi Dalam sebelum pra pra Malhamah Al-Kubra akan kembali berlaku Khandaq 2.0. Akan kembali berlaku Al-Ahzab 2.0 ataupun kita kata Al-Ahzab Desiris. series. Okey, bila saya sebut macam tu, apa maksud tentera Al-Ahzab? Apa maksud perang Al-Ahzab yang tuan-tuan ingat? Perang berlakunya Yahudi kan bergabung dengan Arab Quraysh. Yahudi bergabung dengan Mekah untuk lawan dengan tentera Islam. Bergabungan sekutu, tentera bersekutu. Allahu Akbar, Allahu Wahdah, La Syarikalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La Ilaha Illallah Wahdah. sadaqa Wahdah, wa, wa nasara Abadah, wa Azzajudahu, wa Hazamal Ahzabah Wahdah. Kalimah takbir raya kita itulah perang azab. Dan Islam akan kembali bertemu dengan suasana tu ketika mana ha nampak tak tuan-tuan di, di dalam dalam hadis akhir zaman disebut tentera Khuz, tentera Karman, tentera Hin, Rusia, China, Korea, Japan. Adakah mereka ni yang duduk di bawah timur ni sallallahu alaihi wasallam? Ukraine pun termasuk juga yang asalnya Ukraine berpihak kepada Rusia sebab mereka memang is a part of tanah Rusia dan sejarah Rusia pun bermula di Ukraine asalnya Allahumma salli ala Muhammad. Tuan-tuan, okey, yang sebelah timur ni, okey, Islam akan bertemu dengan gabungan sekutu musuh-musuh. Okey, kita kita ambil macam ni eh. Ya. Okey, pandangan pertama. Andai kata Islam bergabung dengan Amerika dan Eropah, dia akan lawan dengan Rusia, India, China, Israel, Yahudi. Tu lawan dia. Nampak tak tuan-tuan? Okey, tu pandangan pertama. Pandangan kedua, kalau Islam bergabung dengan Rom Timur, Rusia Sallallahu Alaihi Wasallam, maka lawan dia apa dia? Lawan dia Amerika. Tuan, -tuan dapat? Ah ha, itu Amerika adalah lawan kita kalau Islam bergabung dengan Rusia. Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey, jadi muslimin dan muslimat rahmakumullah, inilah dua pandangan yang selontarkan pada tuan, tuan yang wallahu taala yang mana satu Rom, tapi sebenarnya yang paling menghampiri adalah Rusia ataupun kerajaan Byzantine yang akan bergabung dengan kita. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah Allahumma salli alaihi Muhammad. Sebagai penutupnya, Nabi kata Rom yang akan berlawan um, dengan umat Islam ni, mereka ni yang paling ramai dan mereka ni yang paling kuasa bumi. Maka sahabat bertanya, Al-Amru bin Al-Ash, Amru bin al Ash Amru bin As, sahabat Nabi, pernah menyebut, kamu nak tahu tak kenapa Rom ni akhir zaman dia paling ramai? Yang pertama sebab dia Rom ni dia paling santun bila berlakunya musibah. Bila berlaku musibah contohnya gempa bumi ke apa, mereka ni paling santun, mereka ni paling beradab. Tu yang pertama. Tapi umat Islam tidak. Kita kelang kabut, kita duk kata orang duk kita kita kurang beradab. Tak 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 macam Rom satu. Yang kedua, Rom ni mereka kalau dilanda di musibah, mereka cepat bangkit. Ah ha, ni sifat Rom, karakteristik menyebabkan mereka paling ramai dan mereka mendominasi dunia ini. Yang umat Islam tak ada Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan tengok tak pada peristiwa 11 11 19 kan? Yang terjadi New York tu yang jatuh WTC tu sekejap saja mereka bangunkan kembali kuasa Pentagon di WTC dan New York. Ini yang mereka mengatakan bahawa Rome dia akan cepat bangkit Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita kalau kalau kucing mati pun teriak sebulan nak bangkit nak bina kemang aduh kita lambat dua. Yang ketiga, Rom ni Allahumma salli paling cepat untuk membantu al-yatama uh, wal-masakin. Yang paling banyak membuat kebajikan. Cuba tengok negara-negara miskin. Mereka cepat bantu tuan-tuan. Sallallahu Muhammad. Ini Rom walaupun mereka bukan Islam tiga. Yang keempat, mereka paling menjaga kebajikan dan yang kelima, mereka pantang tengok raja zalim. Sebab tu kalau pemimpin mereka kalau yang tak yang jenis rasuah, yang jenis politik wang, yang jenis tak betul punya orang, dia pencantas dia turunkan sekejap saja. Kita ni tak berlaku macam tu, Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita tak ada kuasa sampai tahap macam tu, tuan-tuan. Jadi ini yang dikatakan Rome adalah kuasa yang memiliki dunia yang satu hari nanti mereka akan bergabung dengan Islam. Jadi tuan-tuan, Allah Sallallahu Alaihi Jadi kita akan tengok mungkin dalam seri yang akan datang, sebenarnya yang betul-betulnya Rome ni apakah ciri-ciri Rome dan yang menyebabkan kalau boleh kita nak tiru sifat Rom ni sebab Rom adalah bangsa daripada keturunan Nabi Allah Ibrahim AS tuan-tuan. Maka kita nak ambil walaupun Rom ni bukan Islam tapi ingat tuan-tuan, Rom akhir sekali lagi akan menghasilkan satu puak yang namanya Bani Ishaq yang akan bergabung 70000 tentera Rom akan bergabung dengan tentera Al Mahdi untuk menakluki kota Constantinople. Jadi sehingga bertemu lagi dalam siri dan episod yang akan datang di mana Islam versus Rom adalah peristiwa malhamah al-kubra the final war sebelum munculnya dajjal. Aku rekole haladha. Puan maaf andanya ada kekurangan dan kecacatan sepanjang perkongsian. Mudah-mudahan setiap butiara dan bicara saya malam ini mampu mengangkat kembali iman dan takwa saudara berada di puncak kerana Islam itu sentiasa berada di puncak dan Islam berada di tinggi al-islamu ya'lu wala أقول قول هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام رمضان كريم